Be it dogs, cats, hamsters, or even snakes. Pets are not domesticated from the wild like our ancestors did anymore. They are now bought in pet shops, a place that provides sales and services of our beloved animals. Pet shops play a crucial role in providing us with sufficient knowledge and exposure we need to take care of our pets. Want to know a few things of owning a pet shop? We are here today at Happy World Pet Centre at Sungai Petani, Kedah. This is Madhavan, the owner of Happy World Pet Centre. Itulah Happy World. Saya sudah actually sudah minat. After that, saya pun ada buat kerja sambilan dengan dekat kedai haiwan lain. Semasa umur saya lebih kurang 14 tahun, masa saya selalu akan ada dekat kedai itu. After that, saya sambil belajar. Selepas tingkatan 6, saya berhasrat untuk kedai membuka kedai pet shop. After that, saya berjaya buka lah. Setiap pagi saya main buka kedai. Okay. After that, kalau ada customer, kita just jual barang. After that, tutup kedai. Lebih kurang setiap hari sama saja. Okay, first kita pet shop, dia benda hidup. Dia akan, means dia kena makan. Dia akan pergi toilet. Kita kena cuci, kita kena bagi makan. If customer datang untuk mencari barang untuk haiwan, kita akan explain bagi dia, kita akan bagi tahu apa keperluan means haiwan ataupun anjing itu. After that kita akan recommend lah. Di dalam tu kita akan dapat bisnes lah. Macam mana kembangkan perniagaan itu mungkin salah satu challenge lah. Kita kena ada idea yang lebih bagus dari pihak lain lah. Kalau macam tu mungkin kita akan berjaya lah. Bukan setiap orang mampu memiliki kedai haiwan, because kedai haiwan bukan semata-mata modal. Yo, benda hidup kalau you tak ada experience untuk menjaga haiwan, haiwan itu mungkin kemungkinan akan mati. Keuntungan itu mesti ada lah. But dalam bidang haiwan, market dia still tak besar. But di Malaysia kita still boleh survive lah. Untuk zaman sekarang, means 2011 ke atas lah, sekiranya anda ingin membuka kedai haiwan, lebih baik anda meluangkan masa pergi mempelajari bidang haiwan tentang means kesihatan, kebersihan, servis, semua sekali lah, baru anda boleh survive. Lebih kurang malam pukul 9:30, saya akan tutup kedai. Sebelum tu saya akan buat kira-kira untuk total account untuk jumlah perniagaan untuk hari ini lah. After that, close account, saya akan tutup kedai lah. Sekarang lebih kurang 9:40 minit malam, saya akan tutup kedai lah. Kehidupan harian saya lah. Setiap hari saya akan buat ulang benda yang lebih kurang sama. Sekian, terima kasih. Want to start your own pet shop? Here are a few things that you have to consider.